Sementara itu, masyarakat minoriti di Pulau Pinang, Gujarati terus menghulurkan bantuan kepada golongan yang memerlukan. Bertapak hampir seabad lalu, masyarakat berkenaan mempunyai pengaruh tersendiri di negeri utara tanah air itu. Hampir 4,000 ahli masyarakat Gujarati menetap di Pulau Pinang dan kebanyakan mereka terlibat dalam perniagaan dan menceburi bidang profesional. Malam tadi, masyarakat itu mengadakan Diwali Night 2018 di Georgetown yang turut dihadiri Ketua Menteri Chow Kon Yew. Ia merupakan sambutan Diwali ke-68 oleh masyarakat tersebut dan majlis dipenuhi dengan pelbagai acara menarik. Menurut Presiden Gujarat Samaj Pulau Pinang, Shashikan Popatlal Gatani, setiap tahun mereka akan menyampaikan bantuan kepada golongan kurang bernasib baik menjelang Deepavali. Diwali charity projects we give to orphanages and we give to many orphanages, and over the years, last 12 years, we have given almost half a million ringgit. Beliau berharap golongan muda komuniti itu akan meneruskan bantuan sedemikian pada masa akan datang.